suka juga anak-anak taklik sikit dengan isu semasa hari ni. Hari ni sibuk ni. Apabila ada kumpulan orang bukan Islam buat bantahan secara besar-besaran, bersungguh benar lah. Nak bantah penggunaan tulisan jawi anak-anak di sekolah, pihak kerajaan nak suruh tulis jawi belaka. Sebenarnya tulisan jawi ni satu seni, seni khat jawi, nak suruh belajar. Tiba-tiba dia bantah sungguh-sungguh. Sapa mereka nak boikot sekolah ada, nak suruh anak ponteng pun ada. Kita kata Masya Allah Tabarakallah. Duduk dalam negara yang masyarakat macam ni, nah, mereka boleh je tulis tulisan-tulisan mereka, nak tulis apa benda pun. Tiba-tiba bila kerajaan nak suruh belajar jawi tulisan ni, macam satu, macam nak kena jawi lah. Tulisan jawi tak sama dengan jawi, jawi bahasa Kelantan. Kalau bahasa luar dia panggil sunat. Kena payah juga. Kita kata tulisan jawi tak sama dengan jawi. Jawi itu makna sunat. Jadi hasil daripada itu timbullah satu gerakan kesedaran daripada masyarakat Islam, iaitulah orang Islam ini kita kempen supaya beli barang-barang yang dikeluar oleh orang Islam. Cuma ada lah orang salah tulis tu, kita boikot bagi orang bukan Islam. Kita kata nak boikot tu cakap biar betul. Kita ni nak makan nasi sampai ke mulut ni, berapa banyak dah bagi-bagi orang bukan Islam kat dapur tu. Nah, nak main boikot tak makan nasi akhirnya kita. Tapi kempen kesedaran ini lebih kepada nak mengajak orang Islam supaya sedar. Sedar, kita beli barang-barang yang dikeluar oleh orang Islam. Orang Islam pun pandai juga dah keluar barang-barangnya. Nah, beras ada, gandum ada, gula ada, kicap ada, minyak ada. Itu makanan kita dah tu. Berapa lagi nak makan pelik-peliknya kan? Nak makan begau pun ada, ayam orang Islam pun sudah ada. Ini dipanggil keutamaan. Mana kalau kita pergi ke kedai orang bukan Islam jual pun, supermarket apa benda market, kita pilih produk yang dikeluar oleh orang Islam kan, utamalah gitu. Tapi kalau ada sama-sama kedai Islam ada, tak Islam ada, masuk dalam kedai orang Islam malah lagi baik. Dia bayar zakat, kita kata ada lagi sumbangan lain. Kalau ni tentu dah tak bayar zakatnya, dia bayar juga ke kerajaan, ada juga lah sumbangannya. Tapi kita sebagai orang Islam, kita kena kira atas keuntungan bagi pihak agama. Pasal itulah Ana mula-mula balik ni di sini dulu, kita buat kempen supaya kumpul pengusaha-pengusaha anak-anak merkit, mini merkit apa ni, kedai runcit di kawasan kita ni, supaya kita kumpul nak senaraikan berapa kedai yang ada dan kita boleh listkan barang-barang ni. Kalau kedai orang bukan Islam banyak ni harga ini, kedai kita pun sama juga, ataupun mungkin beza 20 sen ke 5 sen ke. Nah, tapi kita ada senarai di sini, selain daripada kami ini, peruncit ini, peniaga-peniaga ini, nak kita beli kedai orang Islam, kita nak juga supaya peniaga ni boleh bagi komitmen bahawa dia akan bantu untuk pondok sikit, untuk sekolah agama sikit, untuk masjid, untuk anak yatim. Kita kata ini kesatuan umat. Oh, masa tu semangat sungguh anak nak buat. Bila anak kempen di sini, kempen di masjid kita, kempen di sini, tiba-tiba pihak peniaga kata, kalau macam tu ustaz lah buat. Saya kata saya kedai runcit pun tak ada, sah kau supermarket. Ini kita beri gerakkan apa ni, semangat ni, nak suruh orang Islam ni rasa sama-sama kita ni kuat. Tapi semangat tak ada. Tapi hari ni pulih balik semangat ni. Masing-masing nak, cuma adalah pro kontra lah. Orang-orang yang semangat doh ni kata kita boikot, kita kata kita guna bahasa yang lebih lunak lah. Kita kata kita afdaliyah, mana mengutamakan barang-barang orang Islam, kedai-kedai orang Islam daripada yang lain. Kalau kita ada, kalau tak ada nak macam mana tak? Ini satu kempen kesedaran yang baik, dan pihak peniaga Islam pun boleh beri orang panggil komitmen, boleh beri bahawa kami insya-Allah kita akan bantu orang susah, orang miskin, orang bayar zakat wajib dah kena buat ni. Jadi kita kata ini satu faedah. Dan barulah kita nampak orang satu, barulah nampak bunyi desa-desus daripada orang-orang bukan Islam, nampak ada kebimbangan. Sebab kuasa guna ni duit tangan kita ni, tangan orang Islam di Malaysia ni. Kalau kita tak pergi beli kedai orang bukan Islam, tak boleh nak buka kedai dia. Tak hidup kedai tu. Tapi apa boleh buat, kesatuan umat itu tidak dapat kesedaran. Mudah-mudahan dengan isu yang berlaku ini akan dapat kesedaran. Jadi sama-sama kita pun, puak-puak dawah tu, so nampak duit bertembur sangatlah dah.
Sebab mereka setengah tu nak tulis, saya tak akan boikot, saya akan beli. Kita kata nak biar nampaklah ada kesatuan. Tapi salah bahasa dibetulkan. Daripada boikot, kita kata mengutamakan, mendahulukan. Itu lebih baik. Wallahu a'lam, itu di antara. Tengok Sayyidina Umar, dia guna ayat orang bukan Islam. Nak ceritanya, tidak semua orang bukan Islam tu kotor belaka. Tapi mengutamakan itu satu kebaikan bagi kita umat. Masya Allah, tabarakallah.